Ah, Anita, se mi vuoi le tempere, Da, da, da. Ini suruh selesaikan dengan menekan kaedah formula rumus. So, X kuasa 2 tolak 6X tambah 7 sama dengan 0. Okey, dekat. Contoh dalam kerja kat buku tu dia tak bagi ni lah. Ni. Bentuk am. Okey. A, B, C. So, A dia 1, B dia negatif 6, C dia 7. Okey. Rumus dia. Okey. Apa je lah kalau susah pun. Okey. So, negatif 6 tambah tolak punca kuasa 2. Negatif 6 kuasa 2 tolak 4 A1 C 7 perkan dengan 2 kali 1. Okey. Buat satu-satu. Jangan terus buat sekaligus. Okay, ini posisi 6. Tak payah tulis apa. So, tambah tolak. Ini 36. Tambah 28 dapat. Eh, 36. 36. Ini positif. Ini pun positif kan? So, tolak 28. Dapat berapa? 8. 8 ni? Okay. So, punca 8. Nah, macam ni. Okay. Saya rasa bila macam ni, jangan terus terus tekan kalkulator punca 8. Terus buat jalan kerja macam ni. 6 tambah punca 8 bahagi 2 dapat berapa? Tambah dulu dapat jawapan baru bahagi 2. Ini pun sama. 6 tolak punca 8 bahagi 2. Ingat bila punca jadi positif dan negatif. Okay, tekan kereta. Empat poin. Okey, 41, 42 pun boleh. 41, 42 pun boleh ni. 585. Apa ni paling tenang. Jadi kita paling tenang. Okey, tak perempuan lagi. Dua lelaki. Dua perempuan, satu lelaki. Sila.
Apa? Nampak sekali lagi pun boleh. Gracias.